The damage that Iran could do to the United States is far greater than just taking out some, I don't know, 40 year old uh, aircraft carrier. If Iran decides to shut down energy su supplies from the Caucasus to the Red Sea, that would mean that the U US economy collapses. The global economy would collapse, but the world would blame the United States for pushing this conflict. And Iran can just send swarms of drones and missiles to take out all the installations and the tankers and the ships. And what can a few that or other air defense capabilities do against these hundreds of thousands of short range and medium range missiles and drones coming? Uh, towards these installations. It's just not possible. This so, time around, Iran is A, ready for war. B, as I said earlier, its capabilities for historic reasons are directed at the United States. And C, the Persian Gulf is the most sensitive place in the world because the world needs the oil and gas in order to function. I think that Trump would regret a war in less than six days. He would probably regret it within the first 24 or 48 hours. And that is why the Iranians have sent multiple messages to the United States. The Americans have basically asked Iran to let us carry out a small strike, and then you carry out a small strike, and then we'll be finished. Iran said, no. You strike, and it's all out. Itu dia, Profesor Muhammad Marandi ya. Dia pernah jadi pensyarah di sebuah universiti di Amerika Syarikat Dan dia juga masa perang Iran dengan Iraq dulu Dia volunteer ya. jadi uh, uh, IRGC ya dan dia kata Iran ni dia bukan berminat sangat nak nak bukan setakat boleh jahanamkan kapal pengangkut eh, US carrier yang berusia 40 tahun tu. Tapi uh, Iran uh, lebih berminat dan lebih berkemampuan nak musnahkan pengkalan-pengkalan tentera udara Amerika di uh, di, di Senanjung Arab tu ya. Eh. Arab dan juga uh, Iran lebih berminat nak tutup selat Hormuz tu biar orang rasa betul-betul. Lepas tu dia kata pula Trump eh memang tak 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 nak serang eh dia punya plan dah tak jadi dia kata nak selamat dengan air muka dia dia contact Iran dia kata okey aku serang kau sikit lepas tu kau serang aku sikit kira habis lah tapi Iran kata kalau kau serang aku sikit je kita akan keluar all out eh okey waalaikumsalam kepada semua yang telah memberi salam hi sweet girl thank you dan uh, kepada yang baru masuk assalamualaikum dan salam sejahtera Alhamdulillah kita dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu lagi hari ini hari Sabtu uh, 11 hari bulan Syakban 12 bulan Ah, 11, belum masuk 12 lagi ya. 11 hari bulan Syakban tahun 1447 Hijrah bersamaan 31 Januari tahun 2026 maknanya kita ada 18 hari lagi uh, nak menyambut bulan Ramadhan bulan yang mulia penghulu segala bulan ya uh, dan saya nak bagi tahu bulan Ramadhan ni uh, saya tak akan siaran siang ada malam saya akan siaran sebelum uh, subuh eh, ataupun sebelum sahur lah ya eh. hari ini saya nak ulas pasal kejatuhan Empire Amerika Syarikat ya. Eh yang menjadi topik perbualan banyak blog-blog dan channel-channel geopolitik lah. Mereka yang membincangkan topik ni adalah golongan lain yang tak sama macam John Macemaya, Jeffrey Sachs, Scott Ritter ataupun Brian Baletik eh. Just to name a few lah. Mereka yang membincangkan tentang kejatuhan Empire Amerika ni dan sebab-sebab dia dan hujah-hujah uh, dia kebanyakannya terdiri daripada profesor-profesor ekonomi dan juga profesor sejarah geopolitik eh. Tapi sebelum tu saya nak update sikit saja pasal isu antara Amerika dengan Iran ni. Ah, pertamanya babi Setanyahu ni ah, dia terang-terang dia kata eh, dia tak nak uh, bagi Palestin mereka dia tak nak membangunkan semula Gaza eh. jadi dah terkeluar topeng eh. kita tak terkejut lah eh. tapi ramai rakyat Amerika yang terkejut eh. rakyat Eropah pun terkejut rupanya memang daripada awal tak nak eh. Uh, sedangkan majoriti negara Eropah dah pun menyokong uh, negara Palestin yang merdeka eh. Uh, kalau nak tahu perkembangan dia boleh ikut uh, ZRA stream lah dia sangat detail lah, eh. Jadi berbalik kepada situasi di Iran dengan uh, Iran dengan Amerika ni, perbincangan hebat eh, di antara Qatar, Saudi dan Turki ya eh, dengan Trump eh berlaku di belakang lah untuk mengelakkan perang eh. Uh, dan dia, untuk uh, Trump mungkin dia tak jadi serang tapi nak nak jaga muka dia dia nak buat macam mana eh? Uh, dia contact dia kata bagilah aku serang sikit, patung kau serang sikit, okay, settle lah Iran kata kau serang aku sikit, aku keluar all out, out eh kau jangan usik langsung eh. Uh, jadi keduanya China ni uh, Uh, perbincangan yang keduanya ah uh, confirm eh ketibaan um, peluru berpandu permusnah kapal pengangkut eh iaitu Dongfeng 21 daripada China ataupun DF 21 eh peluru berpandu permusnah aircraft carrier itu confirm eh sebab uh, banyak keluar berita-berita sekarang ni dah memang dah confirm eh jadi China ni dia develop peluru berpandu ni sejak tahun 1990 eh uh, kita tahu pada 1989 China dia ada dia ada krisis sikit dengan dengan Amerika Amerika hantar satu uh, aircraft carrier dekat Taiwan dia China dah senyap terus eh ah uh, dia takut jadi semenjak itulah dia kata tak ada orang boleh bully aku ni semenjak itulah dia develop peluru pandu khas untuk memusnahkan aircraft carrier ni eh. Jadi peluru berpandu ni boleh sampai ke sasaran lebih daripada 1000 km eh peluru pandu Dongfeng 21 buatan China ni. Dah dibekalkan kepada Iran tapi berapa banyak dibekalkan tak tahulah ya. Eh. Kapal-kapal perang Amerika yang bawa Tomahawk pula eh Uh, peluru pandu uh, China ni boleh sampai seribu kilometer. Kapal-kapal perang Amerika yang bawa terbahak pula tak, uh, boleh sampai setakat uh, eh, peluru pandu Dongfeng ni di F-21 ni boleh sampai lebih daripada seribu kilometer. Manakala kapal-kapal perang Amerika yang bawa peluru pandu terbahak ni, cruise missile ni uh, boleh sampai tak sampai seribu kilometer ya. Uh. Jadi uh, maknanya kalau Tomahawk ni dia letak uh, yang ni dia nak mengelakkan daripada peluru berpandu Dongfeng ni sampai kat dia, dia pula tak boleh sampai ke Iran ya. Aha. Jadi artinya kalau kapal-kapal ni nak elak Dongfeng, Tomahawk tak boleh tak boleh sampailah dia punya peluru berpandu ya. Jadi ada desas-desus yang mengatakan Amerika memang nak cancel serangan kalau USS George Bush sampai uh, dan Iran masih tak mau mengalah eh, tapi sedang berunding lah macam mana nak membatalkan serangan tanpa menjatuhkan air muka Amerika. Eh. Aha, dia punya plan tak menjadilah. Jadi andainya serangan tetap dilakukan oleh Amerika, objektif yang Amerika nak capai ada tiga lah. Eh. Tiga ni ataupun salah satu tiga atau mungkin empat lah. Eh. Pertamanya objektif dia nak menumbangkan kerajaan Khomeini dan IRGC. ya, eh, Iran uh, Revolusi Guard eh. Ini uh, sangat sukar dilakukan menurut uh, para pemerhati eh. Melainkan USA ini sanggup serang lama dan hantar 300 ribu orang ke dalam Iran eh. Ha, barulah ada can nak, nak menang eh. Ha. Lagipun kalau perang berlanjutan lebih daripada sebulan, Trump kena dapat kelulusan Kongres yang mana majoriti Kongres memang tak sokong perang dengan Iran ni eh. Ha. Keduanya kalau yang pertama ya, eh, kalau objektif pertama tak, tak tercapai, US akan sekurang-kurangnya serang untuk melumpuhkan keupayaan Iran untuk bertindak balas ke atas pengkalan-pengkalan tentera Amerika dan Israel. Ini juga eh menurut pemerhati susah nak capai sebab Iran ni dah letak peluru berpandu dia orang ni di beratus-ratus lokasi seluruh Iran Ini bukan letak satu tempat ya. Dan banyak juga decoy ya. Eh. Ha, ah decoy bukan maknanya pelancar tipulah ya. Eh. Ha, ah decoy. Jadi dia tak tahu nak serang mana tu. Jadi keduanya doktrin perang Iran ni bukan macam negara lain ya eh? bukan satu command center eh tapi ada 53 command center eh yang uh, berasingan maknanya command center ni boleh bertindak sendiri ya ah eh? uh, terletak di seluruh Iran tujuan dia uh, untuk menghadapi serentak eh uh, serangan daripada dalam dan juga daripada luar negara eh uh, dia pun tahu eh serangan daripada dalam mungkin akan berlaku secara besar-besaran sebab apa dikatakan ada 15000 orang pejuang upahan Amerika ni ya eh? jadi kalau satu command center ni musnah kena bom atau kalah eh ada 52 lagi yang masih meneruskan perang atas keputusan sendiri. Ya. Satu lagi kena, ada 51 lagi. Satu lagi kena, ada 50 lagi. Jadi, aa, kalau macam berlaku dekat Iraq ke, dekat Syria ke, dekat Libya. Eh. The main command center kena, habislah. Kalah terus. Eh. Aa, Iran tak. Eh. Aa, kau kena habiskan semua 50 command center tu, barulah ha, boleh hapuskan aa, pergerakan tentera Iran. Eh. Aha. Ini uh, dia buat macam ni eh. uh, Sebab nak counter doktrin perang Amerika Yang hanya menumpukan kepada serangan Melumpuhkan main command center eh. uh, Macam apa yang dia buat dekat negara lain sebelum ni lah eh. Ketiganya Kalau objektif pertama dengan kedua tu tak uh, US tak berjaya Ah ha, akan sekurang-kurangnya cuba mendatangkan dia akan cuba mendatangkan kerosakan besar pada Iran lah sampai pemimpin Iran setuju dengan tuntutan dia orang iaitu musnahkan program nuklear dan peluru berpandu hypersonic jarak jauh eh ha, dia nak Iran terhadkan dia punya peluru pandu tu setakat 500 km saja supaya tak sampai ke Israel dan Iran memang siang-siang lagi dah tak setuju eh hari ini dia propose malam lagi Iran tak setuju eh ha, itu pun susah nak tercapai lah. Eh. Uh, pokok pangkalnya dia kena masuk juga dalam Iran. Eh. Hantar 300 ribu orang askar. Eh. Uh, sebenarnya ada pilihan keempat. Eh. Uh, kalau yang ketiga-tiga uh, objektif tu tak berjaya. Amerika kena hantar askar langgar dan masuk ke dalam Iran. Eh. Uh, tapi banyak komando tentera Amerika menasihatkan jangan serang sebab apa. Uh, kita punya plan dah tak jadi. Eh. Uh, kita nak buat huru-hara dulu tak jadi. Jadi kita tak akan berjaya mencapai objektif. Bolehlah dia boleh melakukan kerosakan kepada Iran. Tapi tak uh, objektif tak tercapai buat apa buang duit je kan ha. Uh. Ya, tapi pakar-pakar ketenteraan yang terdiri daripada bekas-bekas komando tentera Amerika kata, Amerika kena hantar sekurang-kurangnya 300 ribu orang askar dengan kereta kebal masuk Iran baru ada can eh, nak lumpuhkan eh, seluruh ke kekuatan tentera Iran tu eh, ha, kalau, tapi dia kata kalau berjaya pun, dianggarkan sekurang-kurangnya 50 ke 60 ribu orang askar Amerika akan mampus lah eh ha, tapi Amerika kita tahu, tak sanggup dan Iran tahu kelemahan Amerika tu eh, Amerika tak sanggup hantar askar sampai mati, sebab apa eh, Amerika sama sekali tak berani ambil risiko Ah, Hantar askar yang ramai-ramai Dan mati banyak eh Kongres dia tak akan luluskan dan rakyat Amerika akan menentang keras eh, sebab anak-anak dia orang juga yang akan dikerah eh, jadi askar pergi mati ke Iran ni. Eh. Macam kat Vietnam, macam kat Afghanistan, macam kat Iraq. Eh. Ha, jadi memang Amerika tak akan hantar 300 ribu orang. Eh. Ha, jadi kalau dia tak hantar tentera darat 300 ribu orang eh, melalui, melalui Syria ke apa, memang kerajaan ni tak akan tumbang lah. Eh. Ha, jadi ini juga nampaknya susah nak dicapai lah eh, kalau dia hantar askar sebab apa Iran tak akan sekali-kali setuju. Eh. Ha, dan Iran tahu Amerika tak boleh berperang lama. Dia datang dengan kapal lama-lama bekalan habislah kau tembak, tembak tembak macam dia attack um Attack Houthi eh, tahun lepas eh. Attack, attack, attack perlu habis. Balik lah. Ah. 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 Paling kuat pun 3 minggu lah eh, Dia kena isi bekalan dia. Jadi kalau masa 3 minggu tak menang juga. sia sialah lah usaha Amerika. Dan dia orang tahu eh. Memang tak boleh makan eh. Dan dalam masa yang sama. Kalau Iran tak dapat dikalahkan dalam masa 2 ke 3 minggu. Dalam masa yang sama Iran ni. Mampu menjahannamkan Israel dan pengkalan-pengkalan Amerika eh. Ah. memang serangan tu boleh kira. Wals, ah, kalau Iran dan datangkan kemusnahan besar kepada pengkalan-pengkalan tentera Amerika dan juga kepada Israel. Ah ha, kira serangan Amerika kali ini kira macam walhasil hasil balik asal lah eh. Ha, itu belum kira risiko kapal-kapal tentera laut Amerika ni dimusnahkan atau ataupun ditenggelamkan eh. Ha, jadi dia tak sanggup ambil risiko tu. Jadi Amerika setakat ni tak tahu eh. Dia tak tahu sejauh mana kemampuan peluru berpandu DF21 ni Dongfeng 21 daripada China ni eh ya. ah peluru pandu pemusnah aircraft carrier tu kalau sebiji hinggap kat satu aircraft carrier Amerika memang lepas perang ni semua negara-negara kan katalah eh ya, peluru Dongfeng ni ya pam kena eh ya. kena kapal rosak teruk ataupun tenggelam eh ya. dia dapat kena sasaran eh ya. Lepas ni apa jadi? Semua orang akan order peluru berpandu Dong Feng ni daripada China lah. Sebab satu-satunya orang negara-negara lain ni takut dengan Amerika ialah kepada aircraft carrier dia. Jadi kalau ada peluru berpandu yang terbukti boleh musnahkan aircraft carrier tu. Aircraft carrier Amerika tu. Semua orang nak order eh. Dan lepas tu tak ada siapa pun yang akan takut dengan Amerika eh. Jadi Amerika nak mengelakkan benda ni eh. Dia tak nak ambil risiko. Kapal dia kena bom. Kapal dia tenggelam. Dah lah kapal tenggelam. Lepas tu peluru berpandu China tu akan laku aku lah, eh. Silap-silap Malaysia pun aku nak order eh. <laughs> kalau satu lima juta, dua puluh biji baru seratus juta kan eh. <laughs> sebab tu lah ya. Sebab tu lah eh. sebab, itulah, eh. sebab kalau peluru berpandu tu berjaya tenggelamkan kapal Amerika eh. sebab itulah China ni bersungguh-sungguh hantar peluru berpandu Dongfeng 21 tu ke Iran dan siap hantar penasihat-penasihat dan teknisi dia sendiri untuk mengendalikan radar dan pelancar peluru berpandu tu dengan bantuan satelit China eh. Pendek kata... China memang tak... Uh, memang nak kasi kena lah eh... Uh, dia kata... Okey lah... apalah kau nak perang sangat... Ha, aku kena... Laku peluru pandu aku eh... Uh, dia nak bagi kena eh... Betul-betul kena... Sebab kalau kena... Memang untung besarlah China eh... Semua orang nak order peluru pandu dia eh... Uh, macam kena... Jack, kena jackpot lah eh... Uh, semua... Semua negara akan order eh... Uh, Malaysia pun order lah eh... Cina <laughs> uh, China macam ni lah... Macam kapal terbang... J-10C tu eh... Yang Pakistan pakai tu... Berperang dengan, dengan India... Eh. India punya kapal terbang Rafale daripada Perancis tu kena tembak lepas tu semua ramai negara nak order J-10C ya. ha, ni macam satu iklan lah untuk industri senjata China lah eh. jadi China dapat duit pula eh, kalau jual peluru pandu dia boleh laburkan untuk buat peluru, -peluru berpandu yang lebih dahsyat lagi lebih canggih lagi eh. Ah, ha. kira balik modal lah eh. <laughs> daripada buat mahal-mahal banyak-banyak simpan lama-lama berkarat buat apa kan eh. baik kau bagi Iran pakai ya. Eh. jadi bukan setakat musuh-musuh Amerika eh. kalau katalah peluru berpandu China ni kena tenggelam kapal Amerika ni ha, eh, Lepas tu orang semua order eh bukan setakat musuh-musuh Amerika dah tak takut eh malah sekutu-sekutu Amerika yang Amerika duk lindung macam Jepun dengan Korea Selatan pun akan fikir yang big brother dia orang ni dah tak boleh diharap eh ah ha? kapal pengangkut kau dah kena bom eh dah tenggelam eh buat apa aku nak bayar berbilion-bilion macam Korea Selatan dengan Jepun bayar berbilion-bilion setahun ah ha? ha? untuk Amerika kendalikan Pengkalan-pengkalan tentera dekat negara dia orang eh ha? untuk melindungi dia orang eh jadi Taiwan lagilah kecut perut kalau Amerika dah tak mampu nak backup dia kau bayangkan sekarang ni eh Taiwan ni dia berani eh? sebab apa sebab dia tahu Amerika boleh backup dia eh Amerika ada aircraft carrier tapi kalau aircraft carrier Amerika ni boleh dimusnahkan oleh peluru berpandu daripada China Dongfeng ni ya eh? Dia cakap, alamak, aku punya big brother tak ada backup akulah. Ya? Ha, China pun, ha, baik aku join China. Ha, eh, ni, Taiwan pun, baik aku join China je lah. Ya? Jadi China senang kerja. Eh? Tak payah nak attack Taiwan. Eh? Taiwan jadi nah, ibarat, Taiwan ni ibarat buah yang tengah tergantung atas pokok lah. Buat apa kau nak jolok? Eh? Kau tunggu dia masak, dia jatuh sendiri. ya Macam itulah. ya? Ha, tunggu saja buah tu masak dan buah tu akan gugur sendiri. ya Betul tak? ya? Eh? Ha, Taiwan ni, Ibarat mungkin Taiwan ni, Cina tengok Taiwan ni macam buah mangga yang dah masak. Kau tak payah jolok dia tu. Ataupun buah durian yang dah masak. Kau tunggu dia. Dia masak ngam, dia jatuh sendiri. Ya. jadi dia tak payah serang. Ya? Kalau serang ni banyak belanja. Eh. Ya? Jadi ada kemungkinan. ya. Ada kemungkinan yang perang di antara Amerika dengan Iran ni tak jadilah. ya. Aha. Potong steam. <laughs> Baiklah kita beralih kepada topik hari ini iaitu tentang keruntuhan dan kehancuran Empire Amerika. Apa artinya? Artinya Amerika bakal kalah daripada segala segi ya, bermula dengan ekonomi, ketenteraan dan teknologi ya. Bila hilang semua ni maka tak bolehlah buat perangai macam sekarang ni ya. Israel pun akan turut terlingkup lah Tanda-tanda Amerika ni nak lingkup Empire ni nak lingkup dah jelas dan seorang profesor geopolitik sejarah telah menghuraikannya dengan sangat lengkap lah ya, eh, panjang lebar, eh, saya ringkaskan je lah, eh, oleh fakta-fakta lepas, ah, ap, ah, dengan fakta-fakta lepas, apa yang baru dan sedang berlaku, dan juga andaian tentang apa yang akan berlaku dalam masa 5 ke 10 tahun atau 15 tahun lagi, dengan hujah-hujah yang sangat-sangat masuk akal lah Eh. Mula-mula, profesor ni cerita macam mana Empire Rome, Empire Spanyol, Empire British eh, boleh naik eh, kemudian tumbang. Eh. Corak dia orang ni naik dan tumbang sama semuanya. Eh. Dan corak yang sama dilalui oleh Amerika. Eh. dia bagi empat fasa eh, atau empat proses yang telah dilalui oleh ketiga-tiga Empire ni lah. Mana Empire Rome, Empire Spanyol, Empire British macam mana dia naik, macam mana dia lingkup. Eh. Sejak macam Empire Mongol pun sama. Eh. Uh, Dash pun kuat-kuat juga eh. Uh, jadi menurut profesor tu berdasarkan apa yang berlaku ke atas Amerika sejak perang dunia kedua tamat eh. Amerika dah melalui tiga fasa lah. Sekarang ni Amerika berada di permulaan fasa keempat. Eh. Jadi apakah fasa-fasa tersebut eh, yang semua empire tu lalui sebelum dia orang lingkup eh. Fasa pertama menurut profesor tu, sebuah negara ni akan mula berkuasa sebab teknologi dia tinggi daripada negara lain eh, produktiviti dia tinggi, wang dia banyak eh, berdagang dia kumpul kekayaan dan banyak harta eh, serta menguasai perdagangan eh. Disebabkan tu dia punya askar tu kelengkapan jauh lebih tinggi eh. Negara tu ada mata wang sendiri yang negara lain pun guna eh macam dulu semua orang guna duit Rom eh sebab negara-negara lain percaya akan kekuatan negara tu tak boleh tumbang. Jadi dia dia, dia yakinlah dengan Mata wang dari Rom tu eh Jadi Rom dulu Melalui zaman keemasan dia Jadi semua orang percaya Negara tu kuat Dan akan bertahan lama eh Pasal kedua pula Bila negara ni dah kaya Duit banyak Maka askar pun ramai Dia mulalah menakluki Dan menjajah negara lain Letak tentera Di banyak negara eh Negara tu mula menjajah Negara lain eh, Semakin lama Semakin banyak jajahannya eh, Dan menjadi satu empire Yang besar eh dan negara tu kawal keuangan dan kawal laluan perdagangan eh. Macam Amerika sekarang ni Jadi mula-mula semuanya berjalan lancar lah eh. Dia ada empire. Empire berkembang eh. Tapi lama-lama timbul masalah. Sebab apa? Sebab nak maintain empire yang besar tu perlukan perbelanjaan yang besar. Eh? Keuntungan daripada perdagangan dah tak cukup nak menampung eh? perbelanjaan empire yang besar dan gaji askar yang makin ramai eh. Jadi apa empire tu buat eh. Bila dah datang masalah tu. Empire tu akan mula cetak duit lah untuk selesaikan masalah. Masalah jangka pendek lah. Eh. Lama-lama bila dia cetak duit, eh, nilai mata wang menyusut dan inflasi berlaku. Eh. Tapi zaman Rom dia tak cetak duit lah. Eh. Dia kikis, eh, du, duit dia buat daripada perak. Dia kikis perak, dia tampung dengan tembaga sikit. Lama-lama tembaga lagi banyak daripada perak. Ha, jadi macam itulah. Di fasa ketiga, akan berlaku krisis dan empire ha, empire tu mula hilang kawalan ke atas koloni-koloni dan juga jajahan-jajahan dia. Eh. Ha, orang negara ni mula hilang keyakinan ke atas mata wang. Hutang eh. bertambah dan negara-negara lain pun dah kurang guna mata wang empire tu dan mula guna cari alternatif guna mata wang lain sebagai pilihan. Eh. Jadi negara-negara lain pun eh, jajahan mula membentuk kesatuan dengan eh, negara-negara lain. Lah. Jadi untuk mengelakkan eh, empire ni, untuk mengelakkan mata wang Terus jatuh dan negara tu hilang kuasa. Empire tu dia ambil langkah menggunakan kekerasan ketenteraan terhadap negara-negara lain. Dan jajahan-jajahan dia yang mula memberontak. Jadi Empire tu mula menjajah negara lain untuk dapatkan sumber negara baru. Jadi dia spend duit lagi, banyak belanja. Dia perang lagi, lagi habis duit. Jadi Empire tu pula kenakan bermacam-macam sekatan dan cukai. Macam Amerika lah, kenakan tarif. Tapi masalahnya, kekuatan ketenteraan ni, tak dapat menyelesaikan masalah kewangan. Eh? Ha. Jadi bila empire itu cuba nak kekalkan kawalan ke atas jajahan dan negara-negara lain, eh? negara lain lagi eh, lagi cepat dan lagi ramai lah negara mula melawan dan memberontak. Eh? Ha, memberontak. Eh? Jadi fasa keempat pula, eh, bila mata wang dah hilang nilai, empire runtuh dan tak ada duit nak bayar gaji tentera yang ramai, eh? tentera dia jadi kecil lah bila tentera jadi kecil satu persatu negara negara jajahan dia merdeka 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 eh ah, tak hantar bunga emas lagi kepada negara tu eh ha, ah, merdeka eh jadi contoh pertama ialah Rom lah eh. contoh pertama ialah Rom eh Rom melupakan suatu kuasa yang tak dapat ditandingi di Eropah untuk masa yang lama eh beratus tahun eh dan Rom kontrol laut Mediterranean Rom ada tentera yang paling moden dan kuat. Rom ada mata wang yang digayakini Eropah dan digunakan sebagai reserve currency dan mata wang perdagangan seluruh Eropah. Semua orang nak pegang mata wang Rom ni. Sebab nak beli apa pun mata wang Rom ni diterima di seluruh Eropah. Macam US dollar sekarang ni. Kemudian Rom, dia dah kaya. Dia besarkan empire dia. Lama-lama dia besar. Dia tawan orang ni. Dia jajah orang ni. Dan lama-lama tak. -lama, -lama bila dah banyak jajahan, askar yang makin ramai sana sini, dah tak cukup duit, dah tak mampu nak membiayai empire yang besar, ah, ha? tak mampu nak bayar gaji askar yang makin lama, makin ramai. Eh, lama kelamaan, Rom mula, ha, dia, dia buat macam mana? Ha, dulu duit dia daripada perak, dia kikis perak, dia letak besi lah, dia letak, uh, letak apa ni, letak tembaga lah. Lama-lama, ha, kandungan perak tu sikit, tembaga lebih eh. Jadi, nilai mata wang dia dah jatuh eh. Dan ganti dengan tembaga eh. Jadi, orang, ha? Dah hilang keyakinan lah terhadap nilai mata wang rom ni. Eh. Ha, jadi mula-mula masalah ni selesailah. Tapi eh, selesai dengan dia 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 kurangkan kandungan ni lah. Duit dia macam tu. Eh. Mungkin aa, dulu pakai semua perak. Eh. Lepas tu dia campur, eh, dia campur dengan tembaga. Campur dengan besi. Lama-lama perak tinggal sikit. Lama-lama perak langsung tak ada. Jadi orang hilang keyakinan. Mula-mula eh. ha, boleh selesailah. Tapi bila orang dah sedar. Eh ini bukan perak lagi. Dah menyusut nilai. Mula-mula eh. ha, boleh selesailah. Tapi lama-lama mata wang rom dah tak ada nilai. Eh. Kandungan perak sikit besi dengan tembaga yang banyak. Eh. Jadi lama-lama tak mampu nak bayar gaji sebab banyak berperang. Eh. jadi askar dia pun dah berkurang dan bila askar dia kurang, empire runtuh Jadi perkara yang sama eh, yang berlaku kepada Rom ni berlaku kepada Spanyol. Eh. Spanyol ada empire besar. Spanyol pun melalui fasa keempat, keempat-empat fasa tersebut. Eh. bila dia dah kaya, Spanyol ni dia tak luk orang. Dia tak luk orang, banyak jajahan dia dah tak mampu nak nak, nak bayar gaji lama-lama ha, runtuh -lama empire dia eh. kemudian Britain pula pun sama saja mula-mula kaya eh. lepas tu dia hantar kapal tak sana tak sini ha. tipu setang kedah ambil pinang eh. dan banyak jajahan lama-lama eh. ha, tak cukup duit nak maintain jajahan yang besar dan askar pun ramai eh. seluruh dunia ada eh. dekat Australia Hong Kong lah semua eh. ha, lepas tu dia buat apa Britain ni British dia mulalah cetak duit tapi emas yang uh, emas dia dah tak sama banyak dengan duit yang dia cetak eh. Ah ha, perak pun dah tak ada eh. Jadi perang dunia pertama ya eh, disebabkan banyak perang. perang dunia pertama ni British hilang kekayaan dia eh. Ha, tapi tak bankrupt ya. Eh. Perang dunia kedua pula buatkan British sampai bankrupt eh dan lepas perang dunia kedua satu persatu eh disebabkan British dah bankrupt eh dia tak larang nak maintain lagi contohnya Melaya ni satu persatu negara jajahan dia macam uh, macam uh, macam Sri Lanka, macam India, Bangladesh, Malaysia. Ah, amailah ya eh? minta kemerdekaan dekat dekat apa ni dekat Amerika Selatan pun ada, dekat Afrika pun ada eh. Ah, jadi Empire British lingkup eh. Nilai mata wang sterling jatuh eh. Ya Lepas bila mata wang sterling jatuh, Amerika pula selepas perang dunia kedua ambil alih sebagai kuasa baru dunia, Empire dunia eh. Jadi perkara yang sama eh? yang Rom buat, eh? yang Spanyol buat, yang British buat, Amerika pun buat eh. Amerika luaskan empire tapi dia tak jajah negara lain dia buka pengkalan-pengkalan tentera beratus-ratus pengkalan tentera, Beratus tentera di seluruh dunia askar dia besar eh besarkan tentera perang sana perang sini eh lama-lama hutang banyak sampai 36 trilion eh ha. dan kemudian bila negara-negara lain dah mula ke hilang keyakinan terhadap dolar eh, eh dan mula berdagang guna mata wang lain ha. Eh. Dia benganglah. Jadi, untuk menghalangkan negara-negara lain guna mata wang selain daripada dolar, dia seranglah. Dia berperanglah. Dia berperang, lagi banyak hutang. Contohnya, Iraq. Iraq dah mula gunakan euro. Tak nak gunakan dollar Jual jual uh, dulu lah eh, masa Saddam tu uh, jual minyak dia eh disebabkan itu eh dia kena serang eh kena serang Libya pun sama eh Libya ni dia siap cipta satu sistem goldina eh, dan dia seru negara-negara Afrika ni guna goldina eh untuk mengurangkan penggunaan dolar Amerika ni oil, oh, ni tak boleh jadi dia serang eh Libya eh uh, dia mulakan gunakan kekuatan dia eh. betul serang Venezuela Venezuela pun tak guna dolar dah eh uh, guna uh, yuan eh jadi Amerika mula gunakan kekuatan tentera untuk memaksa negara lain guna dolar eh. serang tu serang ni eh. Sama macam apa jadi dekat Rom, sama apa jadi macam Spanyol buat, lingkup eh. Sama macam British buat, lingkup eh. Perang sana, perang sini sampai bankrupt eh. Empire runtuh eh. Jadi ramai pakar-pakar ekonomi dunia kata sekarang ni Amerika dah lalui fasa ketiga dah dan dah nak masuk fasa keempat dalam masa 10 ke 15 tahun lagi eh. ha, ha. jadi itulah proses-proses kelingkupan ya, yang akan dilalui oleh Amerika lah, eh. Ya. dan kita tahu eh, ya, kita nak sangat Amerika ni lingkup sebab apa? kalau Amerika ni lingkup mana Israel pun akan lingkup ya. Aha. betul jadi itulah eh. Ya. hari ni, ada, saya, nak jual barang sikit eh. Ya. yang lupa ni order madu bunga liar daripada Iran eh. Ya. ini 300 gram ya. yang mana tak suka makan madu yang kita jual dulu yang dengan ada sarang ada sekali ini madu saja eh. Ya. boleh dia jahit 300 gram kita jual RM26. Eh. Dan ni madu yang sama tapi ini 500 gram, setengah kilo. Eh. Kita jual dengan harga RM39. Eh. RM39. Eh, siapa nak order madu lebah asli ni daripada Iran ni, boleh uh, call Irzwan. 011 33009817 Ah ni dia. 011 33009817 Betul, detik-detik akhir empire besar berlaku military operation. Dan saya harap ha, empire Amerika ni akan runtuh ah ha? masa saya, sepanjang hayat saya lama. Ha, ya? sempatlah tengok. Ha, kalau tidak, geram. Ha. Ya? Hmm. Kalau ha, berlaku dalam 15 tahun lagi, saya rasa sempatlah hidup. <laughs> InsyaAllah. Eh. saya doakan tuan-tuan dan perempuan pun eh, dipanjangkan umur supaya sempat tengok kejatuhan Empire Amerika ni dan kita boleh buat kenduri ramai-ramai. <laughs> Jadi terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya hari ini hampir setengah jam eh. dan insyaAllah eh. dan jangan lupa order madu bunga liar daripada Iran. Eh. Kita ada jual kurma juga. Eh rumah Majul daripada Palestin eh tapi tak ada ada ha nantilah malam nanti punya live saya tunjuk eh ha Majul Jadi terima kasih sekali lagi kepada semua yang telah sudi uh, bersama saya hampir setengah jam hari ini eh? dan jangan lupa support channel ni like subscribe dan share dan insyaallah kalau sempat malam ni dalam pukul 11 macam tu kita akan bersiaran lagi ataupun Tengah malam sikit lah. Tengoklah kalau ada apa-apa update tentang apa yang berlaku dekat Iran ni. Eh. Saya sebenarnya banyak topik nak cerita. Eh, tapi kadang-kadang ah, tak apalah buat yang lain. Sebab apa ada benda yang lebih terbaru keluar. Eh. Aha. Ya nak Da Vinci. Kamu tak faham tak apa. Bukan sebab tu saja. Sebab Donald Trump tukar. John Powell kena tukar dari Menteri Kewangan ganti yang baru. Sebab tu mata wang USD tiba-tiba kuat. Ya. Okey, terima kasih kerana sudi bersama saya hari ini hampir setengah jam. Dan jangan lupa support channel, like, subscribe dan share. ya. Uh, thank you all. Thank you, sweet girl. Thank you all moderators. Leonardo da Vinci koyak. Oh, dah lah. Entah-entah <laughs> botol kicap. <laughs> Bye.